Dia tak galak kan, malah mengugut pula. Apa macam ni? Saya Muhammad Anas bin Mahdi. Saya berumur 19 tahun, bekerja sebagai babu. Okay, my name is Mia Alia. So I 25 years old and I'm nurses. Saya Muhammad Khairul bin Kennedy, berumur 39 tahun, bekerja sebagai peniaga kecil-kecilan. Nama saya Marjan, dari umur saya 19. Saya pelajar Form 6. Nama saya Nur Alif Kusari Mina Fitri, berumur 21 tahun, bekerja di 7-Eleven. Ya. Belum lagi sebab tak sempat. I dah daftar, cumanya I tak isi penyorang sebab macam menyusahkan. Macam banyak sangat nak kan. Tak berdaftar lagi. Kenapa bang? Mungkin faktor masa ataupun ada keraguan dalam sistem padu tersebut. Sudah. Bila tu? Awal-awal lagi? Awal-awal lagi. Family member pressure untuk daftar. Tidak. Sebab saya rasa saya tak perlukannya. Saya tak setuju sebab kalau tu tak semua orang boleh dapat ada peluang untuk isi benda tu kan. Sebab kita tak tahu ada orang ada device yang boleh isi semua tu kan. So tak semua orang boleh lah satu. Dia tu tak setuju lah sebabnya tak profesional kan. Sebabnya sepatutnya kalau tak isi padu pun kalau, mesti ada alternatif lain untuk rakyat B40 untuk dapatkan bantuan. Saya setuju dengan statement dia sebab for me lah sekarang ni it's a cons for people yang betul-betul tak mampu. Bagi saya yang setuju, baik untuk golongan yang memerlukan lah, yang sangat memerlukan, bagi golongan yang berkemampuan tu patut diselek lah bagi saya. Once kita dah tukar subsidi tu B40, P20 tak boleh nak pakai sama. So jadi macam double standard lah kat situ. Tak. Setuju. Bagi saya sebab rakyat Malaysia kan. Sebab rakyat Malaysia. Tapi ada baiknya juga subsidi ni tak diberikan, diselek ke golongan memerlukan. For me, rakyat Malaysia memang berhak untuk dapat subsidi. Tetapi kita kena berpada-padalah sebab for me, kita kena utamakan orang yang lebih memerlukan. Saya rasa mungkin sebab orang yang bercakap ke orang yang bagi tahu yang terangkan pasal padu ni, dia agak macam terlampau mengugut lah. Dia macam orang macam tak boleh terima benda tu. Banyak maklumat yang bocor daripada sistem padu tersebut. Maknanya di sini keselamatan sistem padu tersebut tu masih lemah. Kenapa orang tak nak daftar padu ialah diorang tak tahu apa itu padu sendiri. Tu tak profesional lah. Orang atasan pandai tackle rakyat dan cakap benda yang bagus lah. Tak patutlah macam tu kan. Tak perlu ugut. Dia perlu galak kan. Dan dia perlu dorong rakyat Malaysia untuk isi padu. Agak takut tapi relevant lah sebab kalau tak daftar, kita tak tahu dia layak ke tak untuk dapat subsidi. Dengan ugutan tu lah buat kita rasa macam tak okey lah kan. Dengar daripada kawan-kawan. Bukan daripada iklan kerajaan sendiri ke bukan? Daripada my family lah. My family cakap, dah daftar padu. Dia cakap, benda padu tu tak pernah ambil tahu je. Kawan. Pernah nampak dia punya iklan padu? Tak pernah. Langsung tak ada iklan padu. Ya, ada juga nampak daripada TikTok. Only from family members. Pernah nampak ke iklan-iklan padu ni? Pastinya pernah kot kat TikTok.